Bersiaran langsung dari Dewan Taming Sari UiTM Kampus Alor Gajah Melaka bagi istiadat convocation ke-91 UiTM Cawangan Melaka. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, jumlah keseluruhan gaduan untuk istiadat convocation ke-91 tahun ini 2,360 orang bagi anugerah penerima anugerah pingat emas NAB Chancellor seorang. Anugerah graduan terbaik penerimanya adalah 4 orang. Anugerah NAB Chancellor penerima sebanyak 275 orang. Graduan penerima ijazah sarjana muda sebanyak 1,015 orang. Graduan penerima diploma sebanyak 1,345 orang. Saya DJ Nas melaporkan untuk media sosial UiTM Cawangan Melaka.